Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mulakan pengajian pada hari yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengampunkan dan mengabulkan segala hajat, dan menjaga kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Amin ya rabbal alamin. Maka pengajian kita dalam tafsiran di surah An-Nisa, kita telah membicarakan ayat 113 daripada surah ini. Jadi insya-Allah taala pada hari ini kita akan masuk ini kepada ayat 114. Ya saya? Oh, 113 apa ya? Jadi insya-Allah kita melakukan sedikit ulang kaji atas apa yang kita telah membicarakan pada pengajian ini yang lepas. Pengajian yang lepas pada ayat 113, firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, walaula fadlullahi 'alaika wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما." Jadi kita akan membicarakan daripada ayat wa anzalallahu alaikal kitab. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang kelebihan yang Allah memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan daripada kelebihan yang Allah memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah apa yang dikenali sebagai al-ismah. Al-ismah. Ismah ini maksudnya Allah menjaga, penjagaan. yakni Nabi dijaga oleh Allah daripada segala sifat yang terkeji. Mustahil yang bagi Nabi dan Rasul melakukan maksiat ataupun mempunyai sifat-sifat yang terkeji. yakni Allah menjaganya daripada segala sifat mazmumah. Jadi itu sebab kita mengatakan semua Nabi-Nabi dan Rasul mereka melaksanakan ketaatan dan mustahil melakukan maksiat. Ini adalah kelebihan Allah ke atas mereka. Jadi ayat yang pada permulaan ayat ini Allah membicarakan tentang kelebihan Allah kepada Nabi, yang mana Allah menjaga Nabi SAW. Sebab kalau Allah tidak menjaga para Nabi dan Rasul, boleh juga mereka tersesat jalan. Kalau Allah tidak menjaga mereka, ada kemungkinan. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menjaga mereka. Jadi para Nabi dan Rasul mustahil mereka terkesan dengan manusia. Sebab Nabi SAW bila dia menjalankan dakwah di Makkah, dia menjalankan dakwah seorang diri. Dan manusia-manusia di sekelilingnya, manusia-manusia yang ramai dalam masyarakat. Kebiasaannya kita akan terkesan dengan manusia di sekeliling kita, betul ke tidak? Kadang-kadang ada orang yang misalnya dia nak melakukan kebaikan, tetapi kadang-kadang disebabkan manusia yang berada di sekelilingnya semua melakukan kejahatan, biasa apa yang akan jadi? Dia pun terjebak dalam kejahatan. Apa sebabnya? Sebab sifat manusia ini kita senang terkesan dengan suasana. Kalau kita campur orang yang baik, insya-Allah kita lebih baik.
Kalau kita campur dengan orang yang sebaliknya juga kita menjadi sebaliknya. Ini adalah kelemahan manusia. Tetapi Nabi-Nabi dan Rasul mustahil mereka terkesan dengan suasana. Allah menjaga mereka. Selepas itu Allah mengatakan wa anzalallahu alaikal kitab. Allah menurunkan kepada kamu, memberikan kepada kamu al-kitab, yakni Al-Quranul Karim, wal hikmah. Dan al-hikmah juga boleh membawa maksud yakni daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun yakni ilham daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dan wahyu yang membentuk yakni percakapan. Manakala al-kitab dia membentuk yakni pembacaan. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Quranul Karim, dan Allah yakni memberikan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Dan Allah mengajarkan kepada kamu apa yang kamu tidak mengetahui. Ini adalah sekali lagi kelebihan yang Allah memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Sekali lagi Allah mengingatkan bahawasanya kelebihan Allah Subhanahu wa taala kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kelebihan yang besar. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita penjagaan dan memberikan kepada kita kelebihan dan menjadikan kita sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Seperti mana Allah firman di dalam ini Al-Quranul Karim. Kita adalah umat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan minggu lepas pengajian lepas kita membicarakan berkenaan dengan disebabkan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita juga menjadi mulia. Disebabkan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita menjadi mulia sebab kaitan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah umatnya. Maka Nabi kita adalah Nabi yang paling mulia, kita menjadi umat yang paling mulia. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita istiqamah insya-Allah. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada ayat ini yang seterusnya, iaitu ayat ini 114. Sebab banyak makna ini kita dah membicarakan pada pengajian kita yang lepas. Jadi kita lihat kepada ayat 114. Ayat 114 ini Allah Subhanahu wa taala memulakan ayat ini dengan sesuatu yang dalam bahasa Arab dikenali sebagai najwa. Najwa. Pernah dengar perkataan najwa? Ada orang nama Najwa kan? Najwa, apakah yang dimaksudkan dengan Najwa? Najwa ini maksudnya perbicaraan yang tersembunyi. Perbicaraan yang tersembunyi. Yang cuba kita bayangkan satu orang ini dia mengatakan kita nak berbual tentang sesuatu, tapi tak orang boleh dengar apa yang kita nak membicarakan. Jadi biasanya najwa ini dilakukan di tempat-tempat ini yang sepi, supaya ia tidak diketahui oleh orang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang keadaan ini berkenaan dengan najwa. Sebab najwa ini dia boleh membawa kepada maksiat. Kalau sekiranya ia digunakan untuk mengumpat orang lain sebagai misal, ataupun untuk menyebarkan fitnah, maka ini adalah jenis najwa yang diharamkan. Tetapi ada jenis najwa yang tidak diharamkan kalau sekiranya pembicaraannya membawa kepada kebaikan. Jadi kita lihat dari di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yani Allah mengatakan tidak ada kebaikan dalam najwa mereka.
Yang ini maksudnya apabila manusia berbicara seperti ini dan berbicara yang ini dalam keadaan mereka menyembunyikan pembicaraan itu daripada orang lain, maka perbuatan ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan yang ini manfaat, melainkan kalau sekiranya di dalam perbicaraan ini membawa unsur-unsur kebaikan. Melainkan kalau sekiranya perbicaraan ini membawa unsur-unsur kebaikan. Apakah unsur-unsur kebaikan? Misalnya Allah mengatakan, man amara bisadaqatin, yakni menggalakkan satu dengan yang lain untuk memberikan sedekah. Maka ini adalah perkara yang baik. Au ma'rufin, ataupun menggalakkan satu dengan yang lain melakukan kebaikan. Melakukan kebaikan. Au islahin bainan nas, ataupun yakni melakukan kebaikan di antara manusia, yakni memperbaikan iratan yakni di antara manusia. Maka najwa seperti ini digalakkan. Tetapi kalau sekiranya najwa yang tidak membawa kepada manfaat, dia tidak membawa kepada ketaatan, tidak membawa kepada manfaat di dunia dan akhirat, dia setakat dari duduk-duduk sahaja dan berbual kosong, maka ini membuangkan masa, tidak membawa kepada kebaikan. Tapi kalau sekiranya dia ada unsur keburukan, maka dia menjadi maksiat. Kalau sekiranya seseorang itu yang dia berkumpul dan dia duduk majlis mengumpat, maka dia sudah menjadi maksiat. Sebab yang di Makkah dulu, Nabi SAW apabila menjalankan dakwah, orang musyrikin melakukan najwa. Yakni mereka mencaci maki Nabi SAW dalam majlis-majlis mereka. Dan mereka juga memikirkan bagaimana nak menghentikan dakwah Nabi SAW. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat-ayat ini melarang ini kepada umat Islam untuk melakukan sedemikian, sebab ia membawa ini kepada maksiat. Selepas itu Allah mengatakan, wa may yaf'al dzalika, barang siapa yang melakukannya, yakni melakukan apa? Melakukan kebaikan, yakni berkumpul di antara satu dengan yang lain, mengajak kepada kebaikan, mengajak kepada perkara yang mendatangkan manfaat. Wa may yaf'al dzalika, barang siapa yang melakukannya ibtira'a mardatillah, untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, fasawfa nu'tihi ajran 'azima, maka kami akan memberikan kepadanya pahala yang besar. Kami akan memberikan kepadanya pahala yang besar. Apa sebabnya? Sebab yang dia niat yang melakukan kebaikan untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia mendapatkan pahala yang besar. Sebab pahala ini dia hanya akan datang kalau sekiranya ada ikhlas. Kalau kita melakukan sesuatu kerana Allah, baru dapat pahala. Tapi kalau kita melakukan sesuatu bukan kerana Allah, ia menjadi sebab yakni tidak mendapatkan pahala, tetapi kita mendapatkan apa yang kita mahu daripada keduniaan. Itu sebab dalam Islam mengajarkan kepada kita yakni kepentingan yakni niat kerana Allah. Jadi itu sebab Nabi SAW ini mengajarkan kepada kita, apabila kita melakukan yakni sesuatu, maka niatkanlah yakni kita melakukannya untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nabi mengatakan, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yani tiap-tiap amalan itu mesti disertakan dengan niat, dan tiap-tiap perkara akan mendapatkan ganjarannya apabila ia diniatkan. Kalau ia diniatkan kerana Allah dan Rasulnya. Itu sebab kita lihat dalam ayat ini Allah mengatakan ibtira'a mardatillah, yakni mereka melakukan perkara kebaikan ibtira'a mardatillah, yakni kerana untuk mendapatkan keridaan Allah
Subhanahu wa ta'ala. Baru Allah mengatakan fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Barulah kami akan memberikan kepadanya pahala yang besar. Apa sebabnya? Sebab yang kebaikan itu berdasarkan dengan kerana Allah. Kalau ia bukan kerana Allah, maka kita tidak mendapatkan apa-apa ganjaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Supaya apa saja yang kita melakukannya, kita mendapat ganjarannya daripada Allah. Apa saja yang kita melakukannya, penting kita memasangkan niat kerana Allah. Sebab kalau kita tidak ada kerana Allah, kita tidak mendapatkan ganjaran. Dan Islam ini dia bukan setakat kita salat 5 waktu saja, puasa pada bulan Ramadan sahaja. Tetapi Islam ini dia adalah kehidupan kita 24 jam. Jadi apa saja kita melakukannya, bagaimana kita nak kaitkan dengan agama Allah. Bagaimana tuan sekalian? Ya, ini misalan satu orang ini, dia berada di rumah dan dia melakukan pekerjaan di rumah. Dia melakukan pekerjaan di rumah kerana Allah. Boleh ke tidak boleh? Bagaimana kita nak faham ini? Dia melakukan yang di kerja rumahnya, yang ini urusan yang di rumahnya. Dia melakukan ini untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ia menjadi ibadah ke tidak menjadi ibadah? Dia menjadi ibadah. Tetapi orang barat hari ini mengatakan tak, ini semua buang masa. Wanita semua nak kena keluar, nak kena bekerja. Memang kita tidak mengharamkan pekerjaan. Akan tetapi perlu kita faham, Islam meletakkan kemuliaan dan menerangkan bahawasanya melakukan pekerjaan yang di rumah ini merupakan satu yang ibadah. Kalau sekiranya seseorang itu niat melakukannya kerana Allah, maka ia menjadi ibadah, ia menjadi sebab seseorang itu mendekatkan diri kepada Allah. Dan dia bukan perkara yang sia-sia. Dia bukan dari perkara yang apa kita mengatakan membelakangkan wanita dan sebagainya. Sama juga yang seorang lelaki apabila keluar bekerja misalan, maka dia niat ini dia bekerja kerana Allah. Jadi apabila dia niat ini dia bekerja kerana Allah, dia akan dapat pahala. Tapi kalau dia niat ini bekerja setakat mendapat duit, gaji sahaja, dapat pahala, kita dapat pahala. Jadi satu orang kalau keluar bekerja, dia tidak mengetahui yang pekerjaan ini ada kait mengait dengan agama. Ramai orang hari ini dia menyangkakan agama hanya solat saja. Agama Islam solat 5 waktu. Selain daripada itu, Islam ini tidak berkait ini dengan ini jual beli, tidak berkait dengan pekerjaan. Salah faham. Satu orang kalau dia keluar yang ini bekerja, dia niat dia bekerja kerana Allah untuk melaksanakan perintah Allah, maka pekerjaan yang menjadi ibadah. Dia mendapatkan pahala daripada Allah pada tiap-tiap saat dia di tempat kerjanya. Boleh insya-Allah. Walaupun dia bukan bekerja di masjid. Sebab bukan bekerja di masjid saja yang ini ibadah. Bekerja di luar juga adalah ini ibadah. Dan pekerjaan ini dia menjadi ibadah baik bagi lelaki ataupun bagi wanita yang bekerja. Kalau ada niat ini kerana Allah untuk menjalankan perintah ini Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara ini kita nak kena ajarkan kepada anak-anak muda. Sebab kesian anak-anak muda sampai hari ini mereka berlenggu dengan masalah ini. Sebab mereka tidak dapat bezakan. Sebab mereka keliru. Orang mengatakan ni duniawi, ni ukhrawi, ni duniawi, ni ukhrawi. Jadi mana satu ni sekarang? Ini untuk dunia ke untuk akhirat? Yang mereka keliru. Hatta sekolah mereka pun mereka keliru. Kita sekolah ini kita belajar sains, adakah ini duniawi ke ukhrawi ke bagaimana ke? Sama juga. Seseorang itu keluar yang ini fisabilillah, yang ini dia keluar, yang ini dia belajar kerana Allah, maka dia mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang saya ingin mengatakan adalah Islam mengajarkan kepada kita apa saja yang kita melakukannya, maka penting untuk kita mengkaitkan dengan agama Allah supaya kita mendapatkan ganjarannya. Kalau tak, kita tak dapat apa-apa. Kita boleh beramal dan bekerja dan berniaga dan melakukan ini banyak perkara, tetapi kita tidak mendapatkan apa-apa ganjaran. Apa sebabnya? Sebab kita tidak niatkannya kerana Allah untuk mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita semua taufik dan hidayah. Amin ya rabbal alamin.
Sekarang ini kita masuk ini kepada ayat ini yang seterusnya. Yani ayat ini Allah mengatakan wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda. Di sini kita ada perkataan yushaqiqu. Allah mengatakan barang siapa yang ini yushaqiqu ar-rasul. Yani maksud ini yushaqiqu, yani maksudnya bercanggah. Barang siapa yang bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Nabi. Wa ma yushaqiqur rasul. Barang siapa yang bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'di tabayyana lahul huda, setelah diterangkan kepadanya hidayah. Setelah yang ini diterangkan ini kepadanya hidayah. Dan dia bercanggah. Ini maksudnya dia tidak mengamalkan, dia tidak mentaati apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dalam Islam kita mengetahui bahawasanya apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Sebabnya adalah yakni segala apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila seseorang itu tidak mentaati Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini maksudnya dia tidak mentaati kepada Allah. Sebab di sini Allah mengatakan barang siapa yang bercanggah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah datangnya kepadanya huda, yakni keterangan yang nyata, apa yang halal, apa yang tidak halal, dan dia melakukan apa yang tidak halal, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Dan dia bercanggah dengan apa yang dibuat oleh Nabi SAW, dan dia mengambil jalan selain daripada jalan dari kaum mukminin. Dengan mengambil jalan yang selain daripada jalan yang kaum mukminin. Apa yang dimaksudkan dengan jalan di sini? Ini nak kena syarahkan sikit. Apakah yang dimaksudkan dengan jalan di sini? Yani Allah mengatakan dan dia mengambil jalan selain jalan yang diambil oleh kaum mukminin. Jalan di sini maksudnya manhaj kehidupan. Manhaj kehidupan. Apakah yang dimaksudkan dengan perkataan manhaj? Ini perkataan manhaj, ini perkataan yang penting ya. Sebab ini perkataan Al-Quran. Kita dalam Islam kita ada sesuatu yang dikenali sebagai manhaj kehidupan. Apakah yang dimaksudkan manhaj kehidupan? Yani manhaj ini kalau kita terjemahkan dalam bahasa kita, kita mengatakan dia adalah cara ataupun prinsip. Yani Al-Quran mengajarkan kepada kita prinsip-prinsip kehidupan. Bagaimana kita nak menjalankan kehidupan kita dalam keadaan yang diridai oleh Allah. Maka ini adalah manhaj kehidupan yang dibawa oleh Nabi SAW kepada manusia. Boleh insyaAllah. Dan manhaj kehidupan ini dia merangkumi semua aspek kehidupan manusia. Semua aspek. Sama ada manusia seorang lelaki ataupun wanita, sama ada yakni dalam pekerjaan ke bukan dalam pekerjaan, sama ada perniagaan ke bukan dalam perniagaan, sama ada yakni seorang bapa ataupun seorang anak dan sebagainya. Yakni semua aspek kehidupan. Islam menerangkan kepada kita bagaimana kita nak menjalankan kehidupan kita dalam keadaan yang Allah meletakkan kita di dalamnya. Boleh insya-Allah. Jadi Nabi SAW telah menerangkan kepada kita manhaj kehidupan yang diasaskan dengan iman. Yang diasaskan asasnya adalah keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu yang ini datang, yakni ibadah. Bagaimana kita nak melaksanakan ketaatan dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita melakukan segala-galanya kerana Allah. Ini adalah manhaj yang kehidupan kita secara khulasah. Manhaj kehidupan yang diasaskan dengan iman. Maka di sini Allah mengatakan
apabila seseorang itu bercanggah apa yang dibawa oleh Nabi SAW dan dia mengambil jalan selain daripada jalan yang kaum mukminin, yakni maksudnya dia tidak mahu mengambil manhaj kehidupan yang dibawa oleh Nabi SAW, siapa yang akan rugi? Manusia yang akan rugi, betul ke tidak? Manusia yang akan rugi kalau dia tidak mengambil manhaj kehidupan yang dibawa oleh para Nabi dan Rasul. Sebab manhaj kehidupan yang dibawa oleh para Nabi dan Rasul itu yang akan membawa kepada kejayaan kita di dunia dan akhirat. Tapi kalau kita masih tidak mengetahuinya, maka kita dalam kerugian. Kalau kita hidup di atas muka bumi ini, kita tak tahu maksud hidup kita dan kita tidak mengetahui apakah jalan yang perlu kita ambil menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita dalam kerugian. Kita ibarat ini seorang manusia yang dalam keadaan keliru. Sebab yakni kita tidak mengetahui manakah jalan kita. Sebab kehidupan di dunia ini ibarat yakni musafir. Seperti mana Nabi SAW ini mengatakan, yakni jadikanlah kehidupan kamu di dunia ini ka'abiri sabil. Nabi mengatakan, seperti siapa? Nabi mengatakan, jadikanlah kehidupan kamu di dunia ini seperti apa? Seperti seorang musafir. Yakni musafir ini, kita kalau kita belayar, kita nak kena tahu apa? Kita punya destinasi. Betul ke tidak? Ada tak orang yang musafir mengatakan, saya pun tak tahu mana saya nak pergi. Ini bukan musafir namanya. Ini adalah orang yang tersesat jalan. Yang tidak mengetahui bagaimana nak kembali kepada rumah ni. Tapi musafir ini dia mengetahui pertama sekali destinasinya. Setelah kita mengetahui destinasi, kita mesti mengetahui apa? Kita mesti mengetahui jalannya. Kalau kita nak pergi ke Kuala Lumpur misalnya, kita mesti mengetahui jalan menuju ke Kuala Lumpur. Jadi kita mesti ada destinasi dan kita mesti ada jalan. Jalan apa yang kita nak menempuh. Jadi hari ini kalau orang menanyakan kepada kita hidup di dunia ini, apakah destinasi kita? Apa kita tak jawab? Apakah destinasi kita dan apakah jalan kita? Apakah perjalanan kita? Yang ini perjalanan mana yang kita nak ambil? Sebab di dunia sekarang ini macam-macam jalan seseorang boleh ambil. Betul ke tidak? Jalan ke kanan boleh dan ke kiri pun boleh. Macam-macam ini jenis. Macam-macam jenis yang ini jalan. Jadi pertama sekali kita mesti memahami apakah destinasi kita. Perkara yang kedua adalah apakah jalan kita yang perlu kita tempuhi. Ini adalah manhaj kehidupan. Tapi kalau seorang muslim mengatakan, saya pun tak tahu apa destinasi saya, dan saya pun tak tahu ini apa jalan yang saya nak ambil, masalah. Ini adalah masalah. Sebab ini dia tidak mengetahui yakni maksud kehidupannya. Sebab di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dia mengikuti jalan selain jalan kaum mukminin. Yakni dia bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW dan dia mengambil jalan selain daripada jalan yang mukminin. Jadi maksudnya di sini adalah ada jalan yang diajar oleh Nabi SAW yang perlu kita tempuhinya. Jadi ini yang kita usahakan siang dan malam sampai kita mati untuk kita mengambil jalan ini, sebab dia berjalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah adalah maksud kita. Allah Subhanahu Wa Taala dia adalah maksud kita, dan jalan yang dibawa oleh Nabi SAW adalah perjalanan kita. Maka dengan kita mengambil jalan yang dibawa oleh Nabi SAW, dia akan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah maksud hidup kita. Saya ringkas. Tetapi kalau manusia yang ini mengambil jalan selain daripada jalan yang dibawa oleh Nabi SAW, apa jadi kepadanya? Di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, apabila dia mengambil jalan selain daripada jalan kaum mukminin, nuwallihi ma tawalla, kami meninggalkannya. Nuwallihi ma tawalla, kami meninggalkannya dengan jalannya. Sebab yang ini dia telah mengambil jalan selain daripada jalan yang diperintahkan oleh kami. Jadi apabila manusia mengambil jalan selain daripada jalan yang diperintahkan oleh Allah, dia tidak mendapatkan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia telah tersasar daripada
tersasar, ini daripada maksudnya. Maka ini membawa yakni kepada wasa'at masir. Dia membawa yakni kepada akibat dimasukkan yakni kepada api neraka Jahannam pada hari kiamat nanti. Apabila yakni dia mengambil jalan selain daripada jalan kaum yakni mukminin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, insya-Allah. Dapat ini kita memahami dan dapat kita mengikuti dan melaksanakan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hakikatnya kalau kita belajar tentang agama kita ini, bila kita membicarakan tentang manhaj ini kehidupan, dia bukan perkara yang susah. Betul ke tidak? Untuk memahami perkara ini bukan perkara yang susah. Kita dalam Islam sebagai misal, pertama sekali yang paling penting adalah keimanan kita. Jadi sebagai seorang Muslim, kita mesti memahami ilmu yang membahaskan tentang keimanan. Ini yang wajib kita mempelajarinya, iaitu ilmu tauhid. Betul ke tidak? Selepas itu kita ada ilmu cabang. Bagaimana kita nak beramal, bagaimana kita nak salat, bagaimana kita nak mengambil wuduk, bagaimana kita nak melakukan puasa dan sebagainya. Ini adalah ilmu yang dipelajari dalam ilmu fikih. Selepas itu kita ada ilmu bagaimana kita nak mensucikan diri, bagaimana kita nak menjaga diri kita daripada sifat riya dan takabur dan ujub. Maka ada ilmu yang dikenali sebagai ilmu tasawuf. Jadi apabila kita mempelajari ilmu tauhid, kita selamatkan iman. Apabila kita mempelajari ilmu fikih, kita menyelamatkan amalan kita. Yakni kita beramal dengan amal yang sah. Dan apabila kita mempelajari ilmu tasawuf, maka insya-Allah ia menjadi sebab yakni amalan kita diterima, sebab ia membawa kepada keikhlasan. Maka untuk kita mengetahui tentang manhaj di kehidupan, ini yang kita mempelajari yakni tentang agama kita dengan cabang-cabangnya, supaya kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa yang kita melakukan. Boleh faham insya-Allah ya? Saya tak tahu ada siapa yang ada soalan ataupun ada perkara yang kurang faham. Kalau tidak ada, insya-Allah seperti biasa kita akan meneruskan. Kita lagi masa lagi sikit. Nampaknya masa berlalu dengan cepat dia. Saya berbual-bual, masya-Allah dah hampir ini 40 minit ataupun setengah jam. Kita pergi kepada ayat ini yang seterusnya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Ayat ini kita telah membicarakan sebelum ini juga. yakni Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan sesungguhnya Allah tidak mengampunkan seseorang apabila dia mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. yakni Allah tidak mengampunkan dosa syirik. Apa maksudnya? Maksudnya kalau sekiranya dia mati dalam syirik. Boleh faham insya-Allah ya? yakni maksudnya seseorang itu mati dalam keadaan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan syirik yang dimaksudkan di sini adalah syirik akbar. Sebab syirik kita ada dua jenis. Kita ada syirik akbar dengan syirik asrar. Macam hadas, hadas asrar dengan hadas akbar. Syirik yang kita ada syirik yang akbar dengan syirik asrar. Syirik yang akbar ini maksudnya menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu selain Allah. Ini adalah syirik akbar. Syirik yang asrar ini riya. Syirik ini asrar ini satu orang ini dia melakukan ibadah kerana manusia. Ini adalah syirik juga, tapi ini tidak mengeluarkan daripada Islam. Ini menjadi sebab yakni dia hilang pahala dan mendapat dosa. Sebab yakni dia menunjukkan amalannya dan dia beramal bukan kerana Allah. Jadi kita ada beza di antara syirik akbar dengan syirik asghar. Maka di sini Allah mengatakan Allah tidak akan sekali-kali mengampunkan orang yang melakukan dosa syirik. yakni maksudnya dia mati dalam keadaan syirik. Itu sebab dalam Islam diharamkan kita melakukan salat jenazah atas orang yang bukan Islam. Kalau sekiranya kita tidak ada bukti yang dia masuk Islam, maka kita tidak boleh
menganggapnya sebagai seorang Muslim, tapi mungkin yang ini dia masuk Islam, tapi tak ada orang tahu. Tetapi kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk lihat yang ini kepada zahir, sebab batin kita tidak mengetahui. Hati manusia, kita tidak boleh membaca hati manusia, betul ke tidak? Kita lihat kepada seorang manusia, kita tak tahu sama ada dia beriman ke dia tidak beriman. Sebab ada orang yang misalnya dia menyembunyikan imannya. Ini pun ada juga. Ramai zaman sekarang mereka masuk Islam sembunyi-sembunyi. Dia masuk Islam sembunyi-sembunyi. Dia mengetahui tentang Islam dan dia yakin tentang Islam, dan dia nak masuk Islam, tetapi dia takut nak mengisytiharkan kepada orang lain. Kenapa? Dia takut kalau dia isytiharkan keislamannya, maka dia akan dibuang oleh keluarganya, isterinya akan tinggalkannya. Selepas itu dia akan dibuang daripada pekerjaannya, ataupun dia akan menjadi sebab orang membunuhnya dan sebagainya. Wallahu alam. Jadi ada sebagian orang yang dia tidak mengisytiharkan, tetapi dia mengucapkan kalimah syahadah dan dia beriman. Tetapi masalah ni apabila dia tidak mengisytiharkan, tak ada orang mengetahui yang dia Muslim. Apabila dia meninggal dunia, maka dia meninggal dunia bukan dengan cara Islam, maka dia ditanam dan sebagainya bukan dengan cara Islam. Apa sebabnya? Sebab dia tidak mengisytiharkan, dan kita pun tidak boleh menganggapnya sebagai seorang Muslim sebab kita pun tidak mengetahui. Jadi itu sebab ni mesti ada saksi. Kalau sekiranya seorang itu masuk Islam, mesti ada saksi. Kenapa saksi? Sebab kalau dia meninggal dunia, saksi akan mengatakan, saya bersaksi bahawasanya sebelum dia meninggal dunia dia dah masuk Islam. Khalas, kita menganggapnya sebagai seorang Muslim. Tapi kalau tidak ada saksi, kita tidak boleh menganggapnya sebagai seorang Muslim. Kita tak boleh mengatakan, tak apalah kita sangka baik. Tak, di sini bukan masalah sangka baik ya. Sebab hakikatnya kita tidak mengetahui. Kalau saksi meninggal, melainkan kalau sekiranya ada surat. Biasanya kalau zaman sekarang ya, satu orang kalau masuk Islam, dia ada saksi, selepas itu dia ada documentation. Yang fulan bin fulan telah masuk Islam. Macam dawakam ini misalnya, satu orang ini masuk Islam, dia ada saksi. Saya pernah menjadi saksi seorang ini masuk Islam. Jadi biasanya mereka akan memberikan documentation. Jadi dia akan tulis ini di sana, date dia masuk Islam dan signature dan sebagainya. Jadi kalau saksi itu meninggal dunia, tapi yang penting ada documentation. Tetapi kalau sekiranya tidak ada documentation, masalah sikitlah. Yang ini saksi yang ini meninggal dunia, macam mana? Melainkan kalau kita ada saksi terhadap saksi masih hidup lagi, dia boleh mengatakan yang ini fulan bin fulan ini adalah seorang Muslim. Ya. Kalau sekiranya suami isteri, salah seorang daripada suami isteri masuk Islam, jadi suami masuk Islam, isteri tak mau masuk Islam, yakni perhubungan yang di antara mereka bukan dari suami isteri sekarang. Sebab salah seorang daripada mereka sudah masuk ke dalam agama Islam, dan satu lagi yang ini bukan Islam. Jadi berkenaan yang ini dengan perkahwinan mereka, kita mengatakan mereka sekarang yang ni bukan yang ni dalam perkahwinan yang ni yang sah. Ya. Ya. Kalau dia sembunyikan, ini masalah ni. Ya ni, kalau dia sembunyikan, yang ni maksudnya dia masuk ini ke dalam agama Islam, isterinya masih ini bukan Islam. Jadi apabila dia masuk ini ke dalam agama Islam, maka pernikahannya sudah yang ni tidak yang ni dianggap ini sebagai yang ni pernikahan, disebabkan berbeza agama. Jadi dia harus ini memikirkan bagaimana dia nak selesaikan ini perkara ini. Nah, jadi apa yang sebaiknya adalah dia berterus terang. Betul ke tidak? Yang ni dia berterus terang dan dia mengajak yang ni isteri ni kepada Islam. Tapi kadang-kadang yang ni ia berlaku, kadang-kadang ia tidak berlaku. Kadang-kadang isteri nak masuk Islam, ataupun suami kadang-kadang isteri masuk Islam. Saya jumpa dengan seorang, dia suami isteri Kristian, tapi dia masuk Islam, isterinya yang wanita ini masuk Islam.
Jadi ini kat Malaysia. Jadi bila dia masuk Islam, suami dia tak nak masuk Islam. Jadi apa mereka buat? Mereka pun cerai. Sebab dia mengatakan kepada suaminya, saya dah masuk Islam dan saya pun tak boleh teruskan perhubungan ini. Melainkan kalau awak masuk Islam. Tapi suami mengatakan, saya tidak mau Islam. Jadi mereka berpisah. Ada pula ini di Singapura sekarang macam ini. Dia punya suami masuk Islam tapi dia tidak mau mengisytiharkan. Jadi isteri dia tak tahu yang dia telah masuk, yang dia telah masuk Islam. Dan daripada sebab juga dia nak berdakwah ini isterinya ini berdakwah kepada isteri kepada Islam. Sebab ini mereka adalah agama Kristian yang kuat. Mereka bukan Kristian yang biasa-biasa. Tetapi disebabkan yang ini Kristian yang kuat, maka dia mengatakan saya memerlukan masa dan sebagainya. Wallahu a'lam. Hubungan dengan anak-anak macam mana? Ya saya? Hubungan dengan anak-anak. Tak, hubungan dengan anak-anak tidak ada masalah. Anak-anak ini seperti biasa. Tetapi hubungan ini dengan isteri, sebab di sini kita ada iskal, ada masalah. Sebab ini perkahwinannya sudah sekarang yang dia sudah ini masuk Islam, dan Islam tidak membolehkan seseorang itu agama Islam berkahwin dengan orang yang bukan Islam. Ia tidak dibolehkan. Melainkan kalau dia ahlul kitab. Betul ke tidak? Melainkan kalau dia ahlul kitab. Siapakah ahlul kitab, wahai jemaah sekalian? Saya telah membicarakan ini sebulan yang lepas. Jadi saya harap insya-Allah semua tidak lupa. Saya rasa satu hari pun nak kena kasih test juga. Bagus ya kalau test ya. Jadi kita boleh ulang kaji insya-Allah. Apa dia? Kita pengajian 2 minggu kita ada test. Ramai yang ni berada-berada tak suka test. Tapi apa nak buat dia? Jadi siapakah ahlul kitab? Ya. Ya, itu kalau hikmahnya adalah orang dia tidak tinggal misalan yang di satu rumah sebagai misal. Kalau dia tidak tinggal satu rumah, maka tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Ya. Kalau jadi dia ibarat jadi satu orang yang tinggal satu rumah dengan seorang wanita yang bukan mahramnya. Kalau dia boleh melakukan sedemikian, itu tidak ada masalah. Tapi kalau sekiranya dia melakukan hubungan dengan isterinya, maka di sini datang dia punya complication dia sedikit. Betul ke tidak? Sebab dia sekarang sudah masuk Islam, tetapi keadaannya seperti ini, isterinya belum lagi dalam keadaan Muslim. Melainkan kalau dia ahlul kitab. Tapi ahlul kitab, siapakah definisi ahlul kitab? Ahlul kitab dia mesti apa? Taat kepada ahlul kitab, dia mesti apa? Dia mesti percaya kepada kitab. Selepas itu, bukan maksudnya percaya kepada kitab, dia adalah daripada agama yang diberikan kitab, seperti Nasrani dengan Yahudi. Tapi apa yang syarat yang penting adalah keturunannya. Betul ke tidak? Kita membicarakan tentang keturunannya. Keturunannya adalah daripada keturunan mereka-mereka yang beriman kepada asal kitab. Kalau sekiranya dia daripada keturunan mereka-mereka yang beriman kepada asal kitab, ini yang kita mengatakan ahlul kitab. Tapi kalau tidak, mereka bukan ahlul kitab. Jadi di Singapura saya rasa tidak ada ahlul kitab. Ada tak kat Singapura kita jumpa satu orang? Dia mengatakan saya punya keturunan sampai itu Jesus Christ. Tak ada ya. Sebab ini kebanyakan sampai kepada Jesus Christ, maksudnya sampai kepada mereka-mereka yang beriman kepada Nabi Isa AS sebagai seorang nabi. Tamam? Sekarang ini sudah tidak ada lagi, melainkan segelintir. Tapi di negeri Arab masih ada lagi Coptic Christian ahlul kitab. Itu sebab dekat Mesir
dekat Mesir mereka mengeluarkan fatwa boleh kahwin yang ni dengan yang ni Kristian. Tapi orang kat sini pula tak faham. Kristian kita dengan Kristian mereka tak sama, betul ke tidak? Tak sama. Yang ni mereka punya Kristian, Coptic Kristian. Dia punya jenis yang ni Kristian sudah wujud sebelum Nabi SAW mereka sudah wujud. Yang ni Arab Kristian ini, orang Arab asli Kristian, mereka punya keturunan sudah beragama dengan Kristian sebelum datangnya Islam. Jadi sebelum datangnya Nabi SAW. Ini juga perkara kita nak kena faham. Jadi kalau Coptic Kristian ini kalau dekat Mesir, mereka adalah ahlul kitab. Tapi kalau yang Mak Saleh yang masuk Kristian ini confirm ini bukan ahlul kitab. Sebab ini mereka apa kita mengatakan convert. Yang ini selepas. Nampak tak bezanya? Berkenaan dengan Yahudi juga, Yahudi adalah ahlul kitab. Kebanyakan Yahudi adalah ahlul kitab. Cuma zaman sekarang pun kita nak faham ada sebagian orang Yahudi convert. Dia bukan Yahudi tapi dia masuk yang ni Yahudi. Orang Yahudi pun tak accept dia. Nampak tak? Tapi dia tak peduli. Dia nak masuk juga Yahudi. Tapi Yahudi sendiri condemn dia. Nampak tak? Sebab orang Yahudi dia tak boleh terima satu orang yang bukan yang ni asal, bukan asal yang ni Yahudi. Macam orang Melayu tak boleh Yahudi, betul ke tidak? Kalau Yahudi pun tak nak terima. Sebab mereka percaya bahawasanya mereka adalah yang ni satu apa? Bangsa yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, insya-Allah. Jadi balik ini kepada ayat ini, Allah tidak mengampunkan syirik. Ini maksudnya mati dalam syirik. Ini baru-baru ni saya lihat ada sedikit dari masalah. Ada orang yang ini posting ni sekarang dekat internet ni. Satu orang yang ini dia dah berbicarakan tentang perkara ini. Dia mengatakan misalan hatta kalau satu orang itu mati dalam syirik pun boleh Allah masukkan dalam syurga. Hari ini orang bicarakan yang ini perkara seperti ini. Jadi bercanggah dengan Al-Quran. Al-Quran dia mengatakan Allah tidak mengampunkan yang dosa syirik. Yang ini maksudnya di sini adalah kalau dia mati dalam syirik, yang ini Allah sekali-kali tidak akan mengampunkannya. Tetapi zaman sekarang ini disebabkan kekeliruan ini yang berlaku, orang mengatakan ini Allah boleh yang ini mengampunkannya. Dia mendalilkan dengan dalil yang ini daripada hadis Nabi SAW yang tidak ada kena-mengena dengan perkara ini. Ada hadis Nabi mengatakan seseorang itu akan dikumpulkan bersama dia yang dicinta. Al-mar'u ma'aman ahab. Jadi zaman sekarang ada orang mengatakan misalan, kalau sekiranya seseorang yang syirik kepada Allah, walaupun dia mati dalam syirik, tapi dia sayang kepada orang Islam, maka dia diselamatkan oleh Allah. Maka ini kita mengatakan salah faham. Sebab Nabi SAW mengatakan seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang yang dicinta, maksudnya diasaskan dengan iman. Cinta disebabkan keimanan, bukan yang disebabkan dengan syirik ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah. Selepas itu Allah mengatakan wa may yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Barang siapa yang mensyirikkan Allah, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan ini yang nyata. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita insya-Allah. Jadi kita berhenti di sini. Sehingga yang ini kita bertemu lagi insya-Allah pada minggu yang akan datang. Saya tak tahu kalau sekiranya ada lagi soalan. Sebelum ini kita tutup. Bismillah.